Assalamualaikum, selamat pagi nak ke tengah hari. Okay, Kak Ayu dapat pagi sebenarnya kemarin dapat puasa. Sebab hari tu kan Kak Ayu pergi vaksin. Tak boleh nak selak, bukan main lagi buat fast. Tukar-tukar wajib kan, lepas tu sampai tak boleh selak. Sebelum dah try, boleh selak. Nak cucuk kan, ha, sebab dah baju yang Kak Yu pakai waktu tu dia nursing friendly, so buka zip selak. Okay, yang ni baju Lisha daripada Love Lah. Daripada Love Lah untuk baju mesra vaksin. Material Monaco Eyeless Crepe. Okay, so Kak Yu nak unboxing sama-sama, nak tengok macam mana baju dia. Baru lepas tu kami dapat. Lucu lah Kak Yu makan apa tu. Wuih, dapat ni. Cepat sekali. Dapat free gift. Okay, macam mana pakai dia? Ni boleh letak ni, boleh letak dia punya filter kot. Kak Yu dah ada favourite Kak Yu macam mana pakainya? Sekejap eh, macam mana? Macam mana ni? Pergi kita try macam tu. Mula sarung sini agaknya. Ni untuk apa? Oh, bukan. Kak Yu rasa macam ni. Kita pakai macam ni. Ini yang bahagian filler dia ni. Ni untuk siapa yang dapat free gift nanti lah kan. Pakai macam ni kot. Lepas tu dah sarung macam ni kot, macam longgar pula. Okay, kainnya tu lah. Kak Yu tu ada live daripada Love Lah tentang cara pakai yang tu tak. So ini kali kan? Tak dua kali. Okay, boleh lah. So korang double mask eh. Ni Kak Yu tak tahu pula ada free gift. Okay, oh sebenarnya kita nak tengok baju tadi kan. Okay, ni dapat free gift, terima kasih. Okay, ini baju yang Kak Ayu order. Cuma ada regular dengan plus size saja. So ni yang regular. Dia punya nursing selak dia kat sini. Hai. Saya kat tak nampak siapa yang bagi love tu. Terima kasih. So boleh selak kat sini. Kita try nak. Okay ni size regular. Ada size plus size. Oh, kiri kanan. Kau nak cucuk belah kiri, tak boleh pilih kat belah kanan pula. Okay, tapi dia tak nursing friendly. Tapi bagi Kak Ayu dia tak apa, tak nursing friendly pun. Sebab dia loose je. Okay, oh, tangan ni jenis macam ni. Dah pakai jubah. Pakai pula baju ni kan. Kita tengok. Okay, Kak Yu berjaya sikit lah. So akan nampak besar sebab Kak Yu pakai jubah ni. Orang pakai jubah pun dia boleh lagi nak tampung. Maksudnya nanti dia akan teruskan kan baju dia. Pesak dia. Okay, loose. Ni regular size eh. Okay lah, ngam dengan Kak Ayu. Kak Ayu pakai t-shirt dekat dalam. So nanti nak inject nanti, just buka je zip kan. Senang lah nak inject nanti. Gitu. Ada kiri. Lepas tu ada kanan. Kain ni bagi Kak Ayu tak tebal sangat. Tapi tak jarang lah. Tak
jarang. Dia macam loose gitu. Let me see. Okay. Guys. Suka. Selesa. So lepas ni, Kak Yu nak try beli yang homie punya tu. Homie plain ada. Yang printed pun ada. So untuk pakai kat rumah, cantik-cantik pakai kat rumah. Tak adalah nampak pakai yang sama je. Sebab material dia Monaco. So Kak Yu rasa ngam lah. Kak Yu biasa pakai size XL kan. So baju ni pun okey. Labuh ni pun okey. Cantik lah. Okay, so siapa yang nak beli baju Mesra Vaksin, ini blouse Aisha daripada Love Love. So Kak Yu recommend. Memang selesa, memang best. Dia tak ada lekat kat badan. Loose. Okay, lagi.